لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, marilah kita bertakwa dengan sebenar-benarnya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mentaati segala perintahnya dan juga menjauhi segala larangan dan tegahan Allah Subhanahu wa taala, agar kita ditulis di kalangan mereka yang mempunyai keimanan dan keyakinan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memasuki syurganya. Amin ya rabbal alamin. Saudara sekalian, pada minggu lalu khutbah telah membentangkan maksud rahmat Allah Subhanahu wa taala yang meliputi segala makhluknya. Dan pada hari ini, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, marilah kita mengenali sifat dan ciri rahmat yang ada pada pribadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan menyingkap aspek rahmat yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam untuk umat sekalian Arab. Allah telah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Yang bermaksud, sesungguhnya telah datang kepadamu seorang rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada golongan kamu sendiri yang amat prihatin terhadap segala kesusahan yang ditanggung oleh kamu. Beliau menginginkan kebaikan bagi kamu dan dia amat belas kasihan dan lagi penyayang terhadap orang-orang yang mukmin yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Surah At-Taubah ayat 128. Saudara sekalian, ayat yang baru dibacakan sebentar tadi mengabadikan ketulusan cinta dan rahmat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada keseluruhan insan yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda berharap agar keseluruhan umat baginda selamat di dunia dan juga selamat di akhirat dan dapat masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Lihatlah betapa hebatnya sifat rahmat Nabi pada umat. Baginda sering berfikir untuk umat baginda sallallahu alaihi wasallam dan juga mendoakan kesejahteraan bagi semua. Kasih sayang baginda bahkan merangkumi keseluruhan insan yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Saudara sekalian, dalil-dalil yang baru saya kongsikan sebentar tadi hanya merupakan sebagian kecil daripada pelbagai dalil yang menunjukkan sifat rahmat dan kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi kita umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagi mereka yang membaca serta meneliti teks-teks tersebut, setentunya memiliki persoalan. Apakah kemanfaatan yang boleh kita raih di sebalik penghayatan sifat rahmat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ini tidak lain dan tak bukan bertujuan agar kita menjadikan diri baginda sebagai cerminan diri, lalu berusaha untuk menjadikan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh dan ikutan dalam bersifat rahmat. Bahkan mukmin yang mengaku cintakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan berusaha untuk menuruti setiap sunnah yang pernah dipaparkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah maksudnya cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pernah bersabda, barang siapa yang menghidupkan sunnatku
itu tandanya ia cinta kepadaku. Dan barang siapa yang mencintai aku, ia akan bersama aku nanti dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Baginda telah mengingatkan kita berulang kali tentang pentingnya akhlak mulia dalam pergaulan seharian kita. Antara lain adalah sebuah sabda baginda sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, bukan daripada golongan kami barang siapa yang tidak mengasihi yang muda, tidak menghormati yang tua, dan tidak mengetahui hak orang yang alim di kalangan kita. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Sekiranya hadis yang baru dibacakan tadi menegaskan kepentingan akhlak bersama insan lain, cuba perhatikan pula hadis-hadis yang menitik beratkan akhlak mulia bersama ahli keluarga kita yang terdekat. Baginda Nabi Muhammad telah bersabda, sebaik-baik kamu adalah orang yang paling baik dengan keluarganya, dan akulah orang yang paling baik di antara kamu terhadap keluargaku. Hadis juga riwayat Imam At-Tirmidzi. Dalam pergaulan baginda bersama anak dan istri, baginda bersifat rahmat. Baginda senantiasa bergurau mesra, memberi nasihat dan ringan tulang, membantu istri dan anak-anak baginda di rumah. Jika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sibuk dengan pelbagai urusan dan perkara, tentu kita yang tidak banyak urusan boleh membantu keluarga dan istri kita di rumah. Renungkanlah wahai saudara sekalian, pribadi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat indah lagi mulia, hingga ramai yang jatuh cinta dengan agama ini lantaran akhlak yang menawan yang keluar dari diri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raut wajah baginda senantiasa ceria, senantiasa tersenyum. Perangainya dapat dicontohi dengan mudah. Baginda berlemah lembut dan peramah orangnya. Agar kita dapat mencontohi akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar jadi insan mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini Pergas akan menjalankan dana untuk berbagai kegiatan agama dan kemasyarakatan. Malah wahai saudara sekalian, terdapat tabung-tabung untuk kita menderma dan membantu Pergas agar terus maju dalam membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Nabi Muhammad loves his ummah. He never left behind any instruction that can benefit the ummah of Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amongst others, he enjoined all of us, all the ummah of Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to read Surah Al-Kahfi on every Friday, like today. And Nabi said, those who read Surah Al-Kahfi, Allah will create a light for him that will shine until the next Friday. That will shine, give you nur until the next Friday. So after the khutbah Jumat, you got time to read Surah Al-Kahfi. Please recite before sunset. Not only that, Nabi Muhammad said, something that worries me more than anything else on my ummah is the emergence of Dajjal, la'natullah alayh. Dajjal will come, proclaim to be a prophet, and after that he will proclaim to be the God. Many people try to stop him, but they end up as worshippers of Dajjal. Then Nabi Muhammad told us again, out of love for the ummah of Nabi sallallahu alaihi wasallam, memorize the first 10 ayat of Surah Al-Kahfi. Memorize the first 10 ayat of Surah Al-Kahfi. Then when Dajjal comes to you, you will be able to identify him, and he cannot do anything to you. Isn't this a reflection of the love of Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? At the moment, we are believers. We believe in Allah. But when Dajjal comes, the biggest fitna of the ummah of Nabi sallallahu alaihi wasallam, we will forget Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
wassalam. In tashahhud akhir, again Nabi Muhammad taught us, read these four protection that will be protected by Allah subhanahu wa ta'ala. In tashahhud akhir, Nabi read, Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabr wa min adhab jahannam wa min fitnat al-mahya wal-mamat wa min fitnat al-masih al-dajjal. Ya Allah, I seek protection from the azab of Qubur, from the azab of Jahannam, from the tribulation of living and dying, and from the tribulation of Dajjal, the liar. All this mentioned because he wants to protect the Ummah of Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You spend your entire life believing in Allah, worshiping in Allah, and comes that man, you go to him as a staunch follower and will be thrown into the hellfire just like him and Iblis and Shaitan. Na'udhu billah min dhalik. Let's love Nabi Muhammad sallam by upholding his Sahih Sunnah. I repeat again, his Sahih Sunnah. Prevent from doing things that he did not teach us. Follow on the right path, the path of the Sabbath of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. May we be able to join them on the path that will lead us to the Jannah, eternal, blissful, ever after, inshallah. Ameen, Ya Rabbal Alameen. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فيا فوز المستغفرين ويا